بسم الله الرحمن الرحيم. وعن جابر وعن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما قال: لما حضرت احد دعاني ابي من الليل فقال ما اراني الا مقتولا في اول من يقتل من اصحاب النبي صلى الله عليه وسلم واني لا اترك بعدي اعز علي منك غير نفس رسول الله صلى الله عليه وسلم وان علي دينا فاقلي واستوصي باخواتك خيرا فاصبحنا فكان اول قتيل ودفنت معه واخر في قبره ثم لم تطب نفسي ان اتركه مع اخر فاستخرجته بعد سته اشهر فاذا هو كيوم وضعته غير اذنه faj'altuhu fi qabr fi qabr alahida rawahu al-bukhari hadis yang kelima daripada bab ini dan hadis yang ke-1508 daripada Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu katanya menakala tibanya peperangan Uhud satu peperangan yang terkenal dalam sejarah Islam selepas peperangan Badar ketika Islam dalam keadaan lemah da'ani abi min al-lail di waktu malam ayahku memanggilku lalu dia berkata aku berpendapat tidak lain malaikat aku akan dibunuh di kalangan yang pertama dibunuh di kalangan para sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan aku tidak meninggalkan selepasku yang lebih aku kasih dan aku sayang. Malaikan dirimu wahai Jabir. Selain berdiri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan sesungguhnya aku dibebankan dengan hutang. Maka tunaikan hutangku bayar hutang aku. Dan aku memberi wasiat supaya engkau berbuat baik kepada adik-adik perempuanmu. Karena Jabir seorang saya dan anak lelaki. Yang lain di dibuat di perempuan. Lalu waktu pagi besoknya tiba-tiba dia ayahku menjadi orang yang pertama dibunuh syahid. Dan aku mengebumikannya bersama dengan seorang yang lain dalam satu kubur. Kemudian setelah, kemudian aku berasa tidak elok. Aku tinggalkan dia dalam kubur bersama orang lain. Lalu aku menggalinya selepas enam bulan. Tiba-tiba aku dapati Mayatnya seperti hari dia mati. Tidak hancur. Malaikan sedikit telinganya. Lalu aku letakkannya dalam kubur yang berasingan. Ada riwayat Al-Bukhari. Hadis ini menyatakan karamah. Yang diberi oleh Allah. Kepada. Abdullah bin Hiram ayah Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhuma, dia mati syahid di dalam peperangan Uhud satu peperangan yang terkenal yang menguji nabi dan sahabat-sahabatnya sehingga 70 orang sahabat syahid di dalam peperangan ini dan ramai yang luka-luka termasuklah batang tubuh Nabi sallallahu alaihi wasallam mendapat luka. Pada malam nak berlakunya perang Uhud ini, ayah Jabir bangun waktu tengah malam. Lalu menggerak Jabir. Mungkin dia bermimpi wallahu alam. Mimpi yang benar yang menunjukkan isyarat dia akan mati dalam peperangan ini. Lalu dia memanggil anaknya Jabir dan memberi wasiat. Aku rasa besok aku akan mati. Termasuk di kalangan yang pertama akan mati syahid di dalam peperangan esok hari. Tidak ada yang aku tinggal. Yang paling aku sayang malaikatmu wahai Jabir. Anak lelaki seorang Selepas Nabi SAW Yang aku kasih Aku ada hutang Oleh kerana jihad ni jihad farduain Jihad farduain Bila musuh nasir Negeri Islam Maka jihad pada masa itu Menjadi farduain Kalau jihad farduqifayah Kena bayar hutang dulu Selesai hutang dulu kalau fardu kifayah. Fardu ain ini musuh sudah ada dalam negeri Islam. Mesti pergi juga. Aku ada tinggal hutang. Aku harap mu bayar hutang aku. Dia sebutlah siapa yang dia ambil hutang itu. Dan adik-beradik mu perempuan belaka. Semua adik-beradik perempuan. Yang belum kahwin lagi. Mulah yang jaga adik-beradikmu ni Mulaki seorang Aku siap Kamu jaga adik-beradikmu yang perempuan ini baik-baik Kata Ayah Jabir Besoknya berlaku peperangan Uhud Yang terkena dalam sejarah Islam Apabila Orang-orang kafir musyrikin Kalah dalam peperangan Badar. Banyak pemimpin-pemimpin mereka mati dalam perang badar. Lalu mereka nak menuntut bela. Di atas kematian pemimpin-pemimpin mereka. Abu Sufyan yang menjadi ketua. Selepas Abu Jahal. Mengerahkan bala tentera. Yang jumlahnya 3,000. Untuk menyerang Madinah. Tentera yang lengkap dengan senjata. Tentera diiringi dengan kaum keluarga isteri dan anak-anak dibawa hal itu sama untuk memberi semangat kepada mereka yang berperang maka Nabi SAW bermesyuarat dengan sahabatnya bagaimana kita nak menghadapi musuh ini cadangan daripada beberapa orang sahabat termasuk Abdullah bin Ubay, pemimpin munafik supaya menunggu di Madinah. Musuh datang di Madinah. Bila musuh menyerang, kita menentang musuh di celah-celah rumah. Kau muslimat boleh melontar dan memanah daripada jendela-jendela rumah. Pintu-pintu rumah. Nabi cenderung kepada pendapat ini tiba-tiba beberapa orang khususnya golongan muda yang baru boleh berperang sebahagian mereka tidak sempat menghadiri peperangan badar menyatakan bahawa kita mesti lawan di luar madinah kalau lawan di madinah kita menang apa kalau kita kalah maka habis rumah-rumah anak isteri dibunuh dan ditawan oleh musuh lebih baik kita menentang musuh di luar Madinah. Sebagai satu strategi peperangan. Helah peperangan. Kalau kita menang, Alhamdulillah. Kalau kita kalah juga, kita boleh berundur. Dan menyusul langkah baru untuk lawan lagi. Lawan lagi, Madinah selamat. Akhirnya Nabi SAW bersetuju dengan pandangan yang kedua. Dan ini pandangan yang terbesar jumlahnya. Maka Nabi Muhammad balik ke rumah memakai baju rantai. Baju yang dibuat bergantai. Walaupun dia seorang nabi pakai baju rata juga tak mandi minyak. Dia pakai mandi minyak dia tak lu. Japi-japi nabi pakai baju rata. Siap dengan dengan senjata. Pada masa itu Abdullah bin Ubay pemimpin munafik mengungkit-ungkit kembali mengapa tak setuju dengan Rasulullah. Allah bin Ubay ini tukang kaca saja. Tujuan berlawan di Madinah dia boleh lari balik. Dia boleh bersembunyi dalam rumah dia. Dia ni adalah musuh di dalam selimut api dalam sekang yang membahayakan masyarakat Islam. Maka golongan muda nak cari balik pendapat. Bertemu dengan Nabi SAW. Pada masa itu Nabi sudah pakai baju rantai. Lalu Nabi SAW bersabda. Sesungguhnya seseorang Nabi, seseorang Rasul. Bila dia sudah memasukkan baju. Memasukkan badan dalam bajunya. Memakai baju perang yang dia telah membuat keputusan untuk keluar dia tidak akan berganjak dengan keputusannya maka keluarlah ke uhud Abdullah bin Ubaid dan beberapa ratus orang berundur melarikan diri daripada seribu jadi kurang daripada seribu lalu Nabi sallallahu alaihi wasallam memilih bukit uhud di mana di hadapan bukit uhud itu ada lembah wadi akhir. Kemudian ada bukit kecil. Belakang bukit Uhud itu, bukit yang curang. Macam kota semula jadi. Musuh tak boleh menyerang dari belakang. Di bukit kecil ini, dia letakkan pasukan pemanah. Pasukan pemanah nama dia Abdullah. Menjadi ketua pasukan itu. Rasulullah memilih markah besar. Ada markah besar. Dicelah dia antara Bukit Kecil dan Bukit hut. Pasukan pemanah melindungi markah besar daripada serangan belakang yang boleh dilakukan oleh musuh. Rasulullah berpesan, jangan tinggal bukit ini. Jaga, bukit ini sangat penting untuk jaga keselamatan orang di belakang. Jangan tinggal sama ada menang sama ada kalah, bukit ini tak boleh tinggal. Kemudian berlakulah peperangan. Tentera Islam mengalahkan tentera musuh. Menyebabkan tentera musyrikin berundur. Meninggalkan harta-harta gambasan perang. Lalu mereka yang duduk di bawah kutip harta-harta gambasan perang ini. Mereka yang duduk di atas bukit, yang dipesan jangan cinggah bukit ini. Sama ada menang ataupun kalah. Rasa tak tahan. Kawan-kawan bawah duk kutip barang. Kita tak kena. Musuh dah lari. Pemimpin mereka kata jangan tinggal. Bukit ini Rasulullah pesan tak boleh tinggal. Tetapi sebahagian besarnya turut. Memunguk barang. Dalam masa yang sama tentera berkuda. musyrikin Pada masa itu ketuanya Khalid bin Walid. Yang belum lagi masuk Islam. Melihat bukit sudah ditinggalkan oleh penjaganya. Lalu mereka memecuk kuda dengan cepat. Tak boleh dikejar lagi. Lalu menawan bukit kecil ini. Kemudian menyerang. Markas menyerang dari belakang. Tentera musyrikin. Tentera yang mengejar tadi balik semula. Tentera musuh datang balik. Menyebabkan tentera Islam terkepung. Di masa itulah Tersebarnya berita Rasulullah sudah wafat. Menyebabkan ada yang lemah. Yang lembek. Ada yang mengatakan kalau Rasulullah sudah mati. Mari kita mati bersama Rasulullah. Ada yang balik ke Madinah. Lalu dihambak oleh para muslimah. Para muslimah. Lontor dengan batu. Mengapa kamu balik? Pergi semula. Rasulullah dah mati. Mereka balik semula. Bila dengar Nabi sudah wafat, keadaan jadi serba salah. Jadi kelang kabut. Pada masa itulah, sahabat-sahabat lelaki dan perempuan. Bukan sahaja lelaki termasuk perempuan. Mengelilingi Nabi SAW. Yang dipanuh oleh musuh, dilancur dengan lembing. Ada yang menadah belakang untuk melindungi Nabi SAW. Ini hebat. Tadah belakang, biar dia mati untuk menyelamatkan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dalam peperangan ini Nabi mendapat luka, patah gigi. Melilih darah pada badannya. Lalu seorang sahabat Nabi ingat nak sapu darah, tiba-tiba dia jilat darah Nabi dan menelannya. Rasulullah bersabda, tidak akan berkumpul dengan api neraka orang yang darahnya darah aku di dalam tubuh dia. Ini sahabat ni. Dan pada masa itulah 70 orang sahabat syahid Sayyidina Hamzah dicincang Sayyidina Hamzah dibunuh dalam peperangan ini Pak saudara Nabi Melihat Pak saudaranya sudah dicincang Hilang rupa Dipotong hidungnya, kemaluannya, dibelah dadanya Nabi melihat Nabi mengatakan Aku akan balas orang yang buat Pak aku ni Lalu Allah menurunkan ayat. Ha? Walain aqabtum fa'aqibu misla uqibtum alih. Walain sabartum lafahu akhirul lisabirin. Kalau kamu balah, balahlah subuh, Tuhan kata. Kalau kamu sabar, itu lebih baik, Tuhan kata. Dan wahsi yang bunuh Sayyidina Hamzah ini, akhirnya masuk Islam. Masuk Islam dan mati syahid dalam peperangan Yakmamah. Mati syahid. Ini Allah Ta'ala sebut, Inna Allah yadhaq al-qatil wal fil jannah. Allah Taala ketawa yang membunuh dan yang dibunuh dua-dua masuk syurga. Sayyidina Hamzah mati syahid masuk syurga. Wahsi yang bunuh Sayyidina Hamzah masuk Islam kemudian berjuang dan mati syahid masuk syurga juga. Di dalam peperangan ini termasuklah Abdullah bin Haram ataupun Hiram. Yang gugur syahid, Jabir mengatakan, Aku tanam ayuh aku setelah selesai peperangan. Mengikut riwayatnya Nabi berundur. Berundur ke Bukit Hud, mengambil strategi baru. Iaitulah duduk di pinggir bukit. Menyebabkan musuh tak boleh nak rapat lagi. Ha? Akhirnya musuh berundur juga. Dan tentera Islam menang. Musuh berundur pada akhirnya. Tetapi ramah yang syahid. Selepas itu barulah mereka turun. Mereka mengebumikan mayat. Kecuali Mus'ab dan Abdullah bin Hajjash ditanam secara berasingan. Dua-dua ini. Asyidina Hamzah dan Abdullah bin Jahaj. Satu ruayat mengatakan Mus'ab bin Umar. ditanam di kubur yang berasingan. Yang lain di satu kubur. Ada kubur dua orang, kubur tiga orang macam-macam. Ditanam oleh kerana 70 orang yang mati yang tanahnya kerah ditanam. Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam pergi semayang di Bukit Uhud selepas beberapa lama. Di sini timbulnya khilaf di kalangan ulama adakah syahid di semayang ataupun tidak. Imam Syafi'i mengatakan tak perlu di semayang. Tak perlu dimandi, tak perlu di semayang, ditanam dengan darah-darahnya sekali. Kerana darahnya menjadi saksi pada hari kiamat kelak. Abu Hanifah mengatakan di semayang. Tak di mandi tapi di semayang. Ini khilaf ulama. Kerana Nabi ada semayang lepas hari itu. Ha, jadi Syafi'i mengatakan tak semayang kepada syahid. Ha, Syafi'i mengatakan Rasulullah pergi baca doa saja. Baca doa berohud. Sebelum Nabi wafat, Nabi pergi. Ohud. Dan berdoa kepada syuhadat ohud. Di sinilah sunat kita ziarah syuhadat ohud. Kerana Nabi menziarahinya. Nabi sangat sayang pada mereka. Jabir bin Abdullah yang meriwayatkan hadis ini mengatakan selepas enam bulan dia tak tergamuk ayah dia duduk satu kubur dengan orang lain lalu dia pergi gali semula kubur ayah dia nak tanam suku tiba-tiba dia tengok jasad ayah dia tak terjejas walaupun enam bulan sudah mati masih berdarah tak dimakan tanam Kecuali cuping selingan sikit saja. Yang terjegas. Yang lain macam biasa. Seperti hari dia mati itulah. Darahnya masih ada. Ini adalah karamah. Yang diberi oleh Allah. Kepada orang yang mati syahid. Abdullah bin Haram. Ada yang dapat karamah ini. Dan ada yang tak dapat karamah ini. Ada yang hancur dan ada yang tak hancur. Yang syahid tetap syahid di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Nah yang jelas jasad nabi-nabi tidak hancur. Kerana sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Inna Allah harrama 'alal ard an ta'kula ajsad al-anbiya." Sesungguhnya Allah mengharamkan bumi memakan jasad-jasad para anbiya. Yani bumi tidak boleh memamah dan memakan jasad nabi-nabi. Maka jasad nabi tidak hancur. ...tak dimakan tanah. Keistimewaan okay, yang diberi. Adapun jasad manusia yang lain... ...boleh jadi hancur, boleh jadi tak hancur. Ada yang dapat karamah... ...sama ada syuhada, ataupun ulama... ...ataupun yang hafal quran ...yang sebagainya... ...ada di antara mereka... ...yang Tuhan jadikan jasad mereka tidak hancur. Sebagaimana penuh berlaku... ...di Afghanistan. Ketika peperangan dahulu dengan Soviet. Bila mereka cair kali mayat-mayat yang dikambuh secara darurat untuk ditanam tempat lain mereka dapati mayat-mayat ini tidak hancur bukan saja tidak hancur bahkan baunya harum sehingga lekat pada baju mereka beberapa hari ha, bau ni ada di antaranya mayat yang diselimut dengan selimut sutra yang tidak ada pada tanam itu Wallahu alam dari mana datangnya mungkin dari syurga Allah Ta'ala nak tunjuk Ah ha, bukan saja zaman dulu zaman sekarang pun berlaku. Di Palestin pun berlaku. Ah ha, di Lebanon pun berlaku mayat yang tidak hancur ni kepada mereka yang mati syahid. pun manusia yang lain kecuali ajibul zanab. Ajbul zanab ialah tulang yang halus macam biji buah. Ada mengatakan macam biji sawi. Duduk di tulang selebi manusia. Walaupun semua tulang lain hancur yang ini tak hancur. Yang ini tak hancur. Syekh Abdul Majid Az-Zandani, seorang ulama dari Yaman, menyatakan dibuat kajian. Ajbul Zanab ini diambil daripada tulang mayat. Halisain membuat kajian. Nak tengok betul tak hadis ini. Lalu, mereka bakar dengan api yang paling panas. Yang boleh mencairkan besi dan merepukkan batu tiba-tiba ajibul zanab tak jadi apa kemudian mereka kisah dengan kisaran yang boleh menjadikan serebuk batu-batu yang pejal daripada batu yang pejal tapi ajibul zanab ini tidak hancur tidak hancur ini dipelari oleh Allah Ta'ala tiap-tiap orang manusia ada ajibul zanab itulah benih ini bila Allah Ta'ala nak bangkitkan semula maka akan tumbuh daripada benih ini. Jasad manusia kemudian dimasukkan sebelah roh. Ini kuasa Allah Ta'ala. Allah Ta'ala tunjuk sebahagian daripadanya. Tetapi kepada Jabir bin Abdullah, Allah Ta'ala tunjuk dia tengok ayah dia tak hancur. Ayah dia yang syahid dalam perang Uhud tak hancur. Dan diriwayatkan Jabir menunaikan wasiat ayah dia jaga adik-beradik dia yang perempuan Sehingga dia kahwin lewat. Kemudian dia kahwin. Rasulullah tanya dia, mau kahwin dah jabi? Rasulullah kata, kahwin. Mau kahwin anak dara ke? Kahwin janda. Dia kata, kahwin janda. Rasulullah kata, Hal abikran tula'ibuha wa yula'ibuka. Adakah mengapa kau tak kahwin dengan anak dara? Mu boleh bergura dengan dia, bergura dengan Kawin Kahwin dengan janda. Jabi mengatakan satu riwayat yang lain. Sebabnya saya mahu perempuan yang menjaga adik-beradik -adik saya yang perempuan. Ha, di mana janda yang pernah berkeluarga ini ada pengalaman menjaga adik-adik saya yang perempuan. Kakak saya yang perempuan. Ha, saya pelihara ha, dia. Itu tujuannya. Jadi Jabir seorang sahabat yang terus dia sayangi oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Kerana ayah dia salah seorang syuhadat. Dan dia juga seorang sahabat yang meriwayatkan sebahagian daripada hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam wallahu a'lam